Fokus negeri di bawah bayu. Lebih 250 juta ringgit diperuntukkan kerajaan persekutuan untuk projek pembangunan projek jelapang padi di Sabah. Putirannya langsung bersama Rita Aloysius Malik di Kota Kinabalu. Silakan Rita. Baik sahih, lebih 250 juta ringgit diperuntukkan Kerajaan Persekutuan menerusi Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI untuk pembangunan projek jelapang padi melalui kawasan pembangunan pertanian bersepadu AIDA di Kota Blud bagi meningkatkan pengeluaran beras di negeri ini. Pengeluaran beras di Sabah ketika ini berada pada tahap kurang memuaskan dan terpaksa bergantung kepada beras import dari luar dan penghantaran beras dari negeri-negeri negeri lain. Menurut Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi, pembangunan projek Jelapang Padi menerusi AIDA merupakan antara usaha berterusan kerajaan untuk memastikan bekalan beras tempatan mencukupi untuk keperluan rakyat di negeri ini. Kita harapkan dengan infra yang sepenuhnya di AIDA Kota Bulut, ianya akan dapat meningkatkan pengeluaran beras untuk negeri Sabah. Jabatan Pertanian Negeri, Kerajaan Negeri juga mengolah pelbagai tindakan melalui penemuan varieti padi yang baru, perlu untuk mendapatkan varieti yang terbaik, yang mampu mengeluarkan beras lebih tinggi daripada varieti-varieti sebelumnya. Beliau memberitahu sidang media selepas menyempurnakan program Street Attack, Pameran Pertanian, Hortikultur dan Agro Pelancongan Malaysia Maha 2022 Zon Sabah di Tamu Jalan Gaya, Kota Kinabalu. Dalam parti itu Datuk Ronald menyeru peladang dan penternak di Sabah mengambil peluang menyertai program Promosi Maha 2022 di Taman Expo Pertanian Malaysia Serdang MAEPS Selangor pada 4 hingga 14 Ogos bagi mempromosikan produk mereka ke pasaran luar negeri. Dalam program sehari ini, selain penyerahan kit promosi Maha 2022 kepada peniaga, program turut dimeriahkan dengan pelepasan kayuhan basikal melibatkan 40 peserta daripada jabatan dan agensi MAFI yang berbasikal mengelilingi bandaraya Kota Kinabalu. Street Attack Zone Sabah juga menampilkan Ratu Rock Negara, Ella sebagai figura peladang yang menjadi ikon kepada masyarakat peladang kerana terlibat secara langsung dalam sektor agro-makanan negara. Seramai 150 usahawan tanih di Keningau disasarkan untuk menyertai Seminar Pertanian Pintar dan Pendigitalan Anjuran Kementerian Pertanian dan Perikanan di daerah berkenaan pada 19 dan 20 Ogos depan. Antara isu yang akan diketengahkan dalam seminar itu termasuklah kemudahan atau sumber kewangan, pemasaran dan transformasi pendigitalan. Menurut Menteri Pertanian dan Perikanan Dato Sri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan, seminar berkenaan akan dijayakan beberapa penceramah antaranya daripada Jabatan Pertanian Sabah, Koperasi Pembangunan Desa dan Sabah SME Association. Datuk Dr. Jeffrey yang juga timbalan Ketua Menteri berkata demikian selepas merasmikan Majlis Ramah Mesra Kamatan Mukim Tuarit Taut Bandar di Keningau. Turut disampaikan 100 bantuan bakul makanan kepada golongan B40. Dalam perkembangan lain, Dato' Dr. Jeffrey memaklumkan sebutan Pesta Durian peringkat negeri akan diadakan di Keningau September depan. Pertubuhan peladang kawasan PPK Sandakan menerima pengiktirafan lima bintang pengurusan kewangan daripada pengurusan audit Lembaga Pertubuhan Peladang LPP Malaysia dua tahun berturut-turut iaitu pada 2020 dan 2021. Pengiktirafan tersebut selaras dengan kecemerlangan meraih pendapatan saham lebih RM163,000 dan mencapai sasaran perniagaan RM19.55 juta berbanding berbanding 945 juta ringgit pada tahun 2020. Adun Sungai Manila Mokran Ingkat yakin PPK Sandakan akan terus maju dan merancakkan aktiviti perniagaan mereka sekaligus meningkatkan taraf sosioekonomi ahlinya. Amat tak berbangga dengan pencapaian Pertubuhan Peladang Kawasan Sandakan. Ini merupakan satu pencapaian yang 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 sangat apa ni membanggakan kita kerana di samping dapat apa ni memberikan peluang kepada peladang untuk menjalankan perniagaan dan pelbagai perusahaan tetapi dalam masa yang sama juga dapat menguruskan kewangan dengan baik. Beliau ditemui pemberita RTM selepas merasmikan mesyuarat agung kali ke-19 PPK Sandakan. Sementara itu, pengurusi PPK Sandakan, Almain Jausin berkata, PPK Sandakan bukan hanya merancang meningkatkan ekonomi, malah menjaga serta memperkuat hubungan sosial yang jitu dalam kalangan 2,596 ahlinya. Semua ahli-ahli ahli peladang di PPK Sandakan ini akan terus memberikan sokongan sepenuhnya kepada pihak Pertubuhan Peladang Kawasan Sandakan melalui saham-saham dan juga simpanan mereka akan ditingkatkan dari masa ke semasa untuk mengukuhkan lagi ya, perniagaan Pertubuhan Peladang Kawasan Sandakan. Sempena majlis ini turut disampaikan 8 anugerah kepada ahli PPK yang menyumbang terhadap peningkatan prestasi cemerlang PPK Sandakan serta menyerahkan zakat perniagaan kepada Majlis Ugama Islam Sabah Muis. Golongan muda perlu didedahkan dengan kepentingan dan tanggungjawab mereka sebagai warga negara yang layak mengundi. Ia penting agar golongan tersebut turut terlibat sama dalam membuat keputusan menentukan kepimpinan negara. Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Datuk Yaakob Khan berkata pada masa sama mereka juga perlu diberi panduan dan penerangan mengenai kaedah yang betul ketika mengundi bagi mengelak berlakunya undi rosak. Jadi saya berharap dengan sedikit penjelasan kepada mereka, kita yakin mereka juga mempunyai cita rasa. Tapi dengan panduan ini mungkin mereka bolehlah membuat pembaruan dalam pemikiran bagaimana cara memilih dalam pilihan raya perlu memberi kesedaran kepada anak-anak ni bahawa pentingnya satu undi untuk membentuk kerajaan tidak kiralah kerajaan apa Beliau yang juga ketua AMNO bahagian Sepanggar berkata demikian kepada media selepas merasmikan program santai dan riadah pengundi muda wanita Sepanggar di Kota Kinabalu Seramai 300 wanita menyertai program ini yang bertujuan memberi panduan kepada pemilih baharu dalam pilihan raya akan datang selain mengeratkan lagi silaturahim antara sesama. Penganjuran karnival perpaduan rakyat di peringkat komuniti bukan sahaja mampu mengukuhkan perpaduan dalam kalangan masyarakat berbilang kaum di negeri ini malah mendekatkan pemimpin dengan rakyat menerusi pelbagai aktiviti yang dijalankan. Senator Dewan Negara Senator Nur Aini Idris berkata ia dapat dilihat melalui pengisian program yang melibatkan komuniti setempat. Program-program yang dijalankan amat baik ya, sebab contohnya lah program derma darah kita tahu bahawa tabung darah hospital-hospital memang memerlukan bekalan darah setiap hari ya. Bila kita buat kempen derma darah adalah satu program yang sangat-sangat baik. Beliau ditemui selepas merasmikan Majlis Ramah Mesra dan Suai Kenal Pemimpin di kawasan Sepanggar sempena Karnival Perpaduan Rakyat di Manggatal. Senata Noraini mewakili Menteri Sains Teknologi dan Inovasi, Datuk Yaakob Khan. Karnival Sehari Anjuran Pertubuhan Pembangunan Ekonomi dan Kepimpinan Sabah dan PBRS Sepanggar ini turut diisi dengan program sukan rakyat dan gerai jualan. Baik, sekian paparan dari negeri di bawah bayu. Untuk lebih banyak perkembangan semasa di tanah air, terus sahaja bersama Sahih. Silakan. Terima kasih, Rita.